Miras diilhamkan daripada lima puteri saya, yang mana kelima-limanya mempunyai nama Amira di belakang. Rezeki Allah, saya dianugerahkan lima puteri dalam rumah tangga. Hanya sebuah perniagaan kecil, bermula daripada berniaga bergerak daripada kereta, bawa tudung, peluang yang kawan-kawan beri dengan tudung yang kami bawa. Tapi perniagaan ini sedikit sebanyak menggembirakan saya, walaupun tak hebat mana, tapi ianya memberi satu kepuasan. Alhamdulillah, rezeki yang Allah beri ini, laluan yang Allah beri ini, Amira terus bertapak walaupun secara perlahan.